kejayaan tangkapan 5 orang suspek yang dipercayai terlibat dalam kes pecah kedai hardware dan juga melarikan kenderaan, khususnya lori inilah. Kejadian pertama berlaku pada 31 bulan Mac 2020 di simpang Jalan Kundang Batu Arang, yang mana dalam ketika itu sebuah kedai hardware telah dipecah masuk dan suspek ini telah melarikan barang-barang hardware ataupun peralatan-peralatan yang ada di sini dan juga telah melarikan sebuah lori jenis Daihatsu. Okay, kejadian kedua berlaku pada 4 hari bulan 4 2020. Sama juga sasarannya oleh sasaran mereka penyelayan ini adalah untuk memecahkan kedai hardware dan mencari barang-barang yang tuan-tuan dapat lihat tu yang dalam kedai hardware, seterusnya melarikan sebuah lori yang hino warna putih ini. Dan hasil pada maklumat yang diperolehi pihak polis yang diketuai oleh Ketua Polis Balai Rawang bersama anggotanya, timnya, pada malam tadi, lebih kurang pukul 12 malam, telah berjaya menangkap seorang suspek di Kampung Baru, Kundang, dan telah menangkap bersamanya dua lelaki warga asing dan seorang lelaki Cina, dan sebuah kereta telah dirampas di lokasi yang pertama. Okay. So, siasatan awal yang dibuat telah membawa kepada penangkapan seorang lagi suspek, iaitu rakan Sinaya, kepada mereka berempat ini di satu kawasan di Sungai Buloh, dan hasil sosialisasi itu telah pihak polis telah berjaya recover ke semua barang kes dua-dua lori ini dan juga sebuah kereta lagi yang dipercayai telah dicuri di dalam kejadian ini. Okay, kelima-lima suspek ini berumur antara 38 hingga 49 tahun. Suspek yang pertama itu punya 6 rekod lampau dan juga mereka telah sekarang ini telah direman selama 4 hari bermula hari ini sehingga 7 hari bulan Jun, dan kes ini disiasat di bawah Seksyen 379A Kanun Kesiksaan dan juga Seksyen 457 Kanun yang sama.